mana? Pusat Pengumpulan Pengeluaran Pertanian, APCC. Pertama, yang dikendalikan oleh Perbadanan Kemajuan Luar Bandar, KPD, bakal dibuka pada bulan Mei ini. Pusat pengumpulan itu mempunyai kapasiti untuk menampung sehingga 50 tan metrik produk pertanian bernilai tinggi seperti sayur-sayuran segar, buah-buahan dan bunga pada bila-bila masa. Pusat pengumpulan ini akan menyelesaikan isu pemasaran seperti kurangnya saluran pemasaran dan masalah orang tengah, sekaligus meningkatkan taraf ekonomi dalam kalangan petani sayur Kundasang. Justru, pembinaan APCC di Kundasang adalah relevan dan tepat pada masanya agar dapat memastikan petani Kundasang sentiasa mempunyai pembeli di samping memenuhi permintaan yang semakin meningkat untuk sayur-sayuran dan buah-buahan segar. Tambahan pula, pembinaan APCC selaras dengan matlamat Sabah Maju Jaya untuk merancakkan ekonomi rakyat melalui sektor pertanian. APCC pertama ini dijangka dilancarkan oleh Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Hajiji Haji Nur. KPD juga telah membina dua lagi pusat pengumpulan di Kota Marudu dan Beaufort yang kedua-duanya dijangka beroperasi sepenuhnya hujung tahun ini. Tiga lagi pusat adalah di Telupit, Lahadatu dan Keningau. Keseluruhan projek membina kesemua enam pusat itu menelan belanja sebanyak RM13 juta. Kesemua APCC milik KPD dilengkapi dengan kemudahan pemasaran seperti kawasan pengumpulan, sistem penggredan, penyejuk, pembungkusan, kemudahan pengangkutan dan pelbagai perkhidmatan tambahan yang difikirkan perlu untuk memberi perkhidmatan kepada masyarakat petani tempatan. Nampaknya makin mantaplah sektor pertanian Sabah selepas ini.